Yes, tak, tak sah. Tak boleh pun. Okey, siap. Siap. Allah, cabut. Aku tak pernah kejam macam ni lagi. Kenapa dia macam ni? Kau yang baby patah kaki. Okay, aku nak boleh buat kelas tau, tutorial. Pakai temper. Dia kena pelan-pelan. Dia kena buat dengan love, dengan cinta. Dengan cinta. Anak pula betul. So, kita tengok bila kita nampak pelan-pelan je. Sebab lam, sebab dia intuit sangat. Dia kata method. Kita rehat sekejap, kembali selepas sini. Siap! MeleTOP. Oh, siap! Sampai jumpa di video selanjutnya.